Berita terkini, gadis berumur 28 tahun, Melissa Aziz, yang diculik oleh lelaki yang digelar sebagai The Origami Killer kekal hilang 9 jam selepas dia diculik dari tempat letak kereta pejabatnya di Samudera Road. Polis meminta bantuan awam untuk memberi maklumat. Ellie? Yeah. Ari is on the way. Yeah. Coming. Ma'am? Ellie, tunggu sekejap. Saya tahu yang awak dah tumpukan sepenuh masa awak dalam kes ni. Tapi I'm making Zul lead. Ma'am, saya dah handle kes ni dah masuk 6 bulan. Saya tahu setiap aspek, setiap butiran dalam kes ni. Ma'am, Things have changed, Ellie. Kes ni live sekarang. Dah 2 nyawa terkorban, kita tak boleh risk hilang lagi satu. Awak sendiri tahu kan macam mana tekanan yang kita dapat daripada departmen kita, daripada orang atas, public pressure lagi. Awak kena faham. tapi ma'am, I can handle it. Saya boleh dapat banyak information dari dia, ma'am. Believe me. Ellie, can you please stop taking this personally? Kali ini saya perlukan orang yang lebih berpengalaman macam Zul untuk interview Aris Muhaimin. Tapi, ma'am, saya tahu... No, dah. Cukup. It's an order. 2 mangsa origami killer yang dah kita ketahui setakat ini. Widya Karim dan Haifa Ismail. Widya, buried alive. Haifa, stabbed to death. Dan ada satu benda that's common to the deaths. Am I right? Yes, sir. Kes live kita sekarang. Melissa Aziz. Dia diculik dari tempat meletak kereta pejabat dia. Rakaman CCTV menunjukkan yang dia dipukul dan dimasukkan ke dalam van yang dicuri dari sebuah syarikat yang bernama Guardian Services. Van tu apa cerita? Belum ada apa-apa lagi. Okey. Penculik Melissa bertopeng. Jadi susah untuk kita nak syakkan identiti dia. Tapi berdasarkan daripada apa yang kita jumpa dari dashboard kereta dia, penculik dia tu The Origami Killer sendiri. lab result dari sampel kulit dari bawah kuku Haifa Ismail. Result sepatutnya keluar hujung minggu ni, but I dah expedite and ia akan keluar malam ni. So kita panggil Aris Muhaimin ni. Kenapa? Sir, Aris Muhaimin tu penyelia IT di pejabat Widya Karim. Dan dia dah lama sukakan Widya ni. Dan pada malam 4 hari bulan April, mereka keluar bersama. And as far as we are concerned, Aris Muhaimin is the last person to see Widya Karim alive. Okay, fair enough. Tapi kau dah bawa dia questioning dah 2 kali. And for both sessions kau berbual dengan dia, alibi dia rock solid terus. And sekarang kau cakap DNA result dia belum keluar. Kau bawa masuk dia lagi. Buat apa?
Sebab dia seorang suspek kita sekarang. And kita tak ada masa nak tunggukan Melissa. Main suspect? Am I missing something here? Dia sendiri volunteer untuk kasih DNA sampel dia. Kalau dia betul-betul origami killer, dia nak kasih DNA sampel dia. Apa hal? Sir, saya yakin yang Aris Muhaimin tu memang the origami killer. Dia dah sampai. The time is 15:59 on Sunday, 5th of October 2024. Present is ASP Zulana Munir. SSI Ilyana Salihin. Please state your name for the record. Muhammad Aris bin Muhammad Muhaimin. Okey, Mr. Aris Muhaimin. Nak minum ke nak apa? Tak apa. Terima kasih. Okey, Mr. Aris, saya tak nak buang masa awak. Boleh awak bagi tahu kami, awak ada dekat mana pada jam 10 pagi tadi? Kat rumah? Ada sesiapa dengan awak dekat rumah? Tak ada. Saya tinggal seorang. Ada sesiapa yang boleh pastikan yang awak memang dekat rumah? Ada. Orang Wi-Fi. Orang Wi-Fi? Yang pergi satu rumah ke satu rumah, ketuk-ketuk pintu rumah orang, tanya nak tukar Wi-Fi service provider ke tak. Saya ingatkan apa? Saya buka pintu, tapi bila saya dapat tahu diorang tu siapa, saya halau diorang. Maklumlah, saya tengah kusyuk dapat ilham untuk terus menulis. Okey. Service provider yang mana? Kalau tak salah saya, Viewcom. Viewcom. Diorang pakai baju oranye. Awak tahu kan kita boleh call Viewcom untuk pastikan yang Call them. apa awak cakap ni semua betul. Tahu? Awak kenal dia? Mestilah. Melissa Aziz kan? So awak memang kenal dia lah. Not personally. Kenal rupa je. Muka dia terpampang kat TV dari pagi sampai petang. Social media pun banyak berita pasal dia. Trending. Ma'am, Viewcom kena check dengan agensi yang kendalikan door-to-door sales team diorang. Diorang akan call balik dalam sejam gitu. Good. Awak pernah kenal siapa detektif Z tu? Of course. Tak ada sebab my daughter lah, dia suka baca pasal novel-novel series ni semua. So, Detektif Z ni is the main character of this series lah. So, then obviously dia seorang detektif. Tapi dia buta. Jadi dia gunakan heightened senses dia untuk selesaikan kes-kes yang tak dapat diselesaikan oleh Departemen Jenayah. Anak perempuan saya, dia obses dengan novel ni semua. Okey, so ada 2 kes yang diselesaikan oleh Detektif Z ni. Kes yang pertama, mangsa tu ditanam hidup-hidup. Kes yang kedua, mangsa tu ditikam sampai mati. Ada satu karakter ni, dia diculik dan dimasukkan ke dalam van. Dan pelan-pelan, van tu diisi dengan gas yang beracun. And guess what? Semalam malam,
ada satu van dari Guardian Services dicuri dari ofis diorang. Cuba teka. Ofis diorang kat mana? Saffron Road. Sebelah dengan ofis awak. But wait. That's not the best part. The best part is this. Awak dulu ada hubungan dengan pereka watak Detektif Z. Macam betul tak apa yang saya cakapkan ni? Wow, it's good. Recording and communications rebooted. Sorry, ada insiden dekat Selarang Power Station. Okey. Boleh share sikit hubungan awak dengan Stella Su? Saya dan Stella Su memang ada hubungan dulu kat sekolah menengah. Kita reka karakter Detektif Z sama-sama. Kita ada bertekad lepas habis sekolah dan break up. Dah tak berbual lagi. Many years later dapat tahu yang dia tulis novel pertama Detektif Z. Dan dia tak kredit saya langsung. Mesti awak bingit kan? Hasil kerja awak dirompak macam gitu je. Confirm awak benci dia buat macam gini ke awak. Mestilah. Tak boleh dinafikan. Tapi saya dah move on. Teruskan kehidupan. Saya pun dah start tulis novel saya sendiri. Apa orang putih cakap? You divert the head into something else. Killing. Writing. Awak ada lesen memandu? Ada? Awak tak pernah dengar nama Guardian Services ke? No? Okey, mungkin awak boleh terangkan kita bila kita... Zul? Interview suspended at 1700 hours. Apa?
Interview commences at 17:02. Okey, Mr. Aris Muhaimin. Bagi pihak saya nak ucapkan terima kasih sebab awak dah berikan DNA sampel awak pada kita kali terakhir awak datang sini. Detektif Ellie pun dah cakap awak volunteer diri awak untuk kasih DNA sampel awak sendiri. Kita pun dah dapat DNA sampel dari bawah kuku mangsa yang kedua Naifa Ismail. Kita dah hantar DNA itu ke ujian untuk cross reference suspek-suspek yang disyaki. Cuba teka, DNA sampel tu match dengan siapa? DNA kau ada pada mangsa. Son of victim. And kau orang yang last jumpa Widya Karim. It's obvious, bro. Kau origami killer. Saya? Origami killer? Kau boleh nafikanlah suka hati kau. But facts don't lie. Ya, betul. Saya kenal Widya Karim. Tapi saya dah terangkan banyak kali sebelum-sebelum ni. Kita keluar sama-sama. Kita pergi makan. Kita balik. That's it. Satu lagi mangsa, nama dia siapa? Naifa. Saya tak kenal dia langsung. Tak kenal. DNA sampel kau ada dekat dia. Macam mana? DNA dia match dengan Naifa. Tapi dia macam tak takut terus pun. Something is not right. Mem, aku terus terang dengan kau. It's done. Kau dah bunuh 2 orang. Confirm gantung, bro. Tapi aku kasih kau chance to redeem yourself. Okay? Melissa Aziz kat mana? Saya tak tahu. Mana kau boleh tak tahu? Kau tahu apa? Van kau curi. Kau dah kidnap dia. Lepas tu, kau pelan-pelan release the gas. Sebab kau nak bunuh dia. Kita dah kesuntukkan masa, bro, nak selamatkan dia. Buat apa yang patut, please. Saya betul tak tahu. Saya dah cakap. Cukuplah, please. Enough. It's over. Mana Melissa Aziz? Cakap aje lah! You certain of this? 100%. Aku cakap dengan kau, bro. Dekat belakang cermin tu, ada orang siap nak track map tu semua. Kita dah ada officers on ground untuk selamatkan Melissa anytime. Dah standbykan medik semua dekat sana. Kita perlukan satu benda. Bilang aku, Melissa Aziz dekat mana? Itu je. Please. Saya tak tahu. Betul. Engkau dah betul-betul test aku tau. Engkau dah betul-betul test aku. Okay, fine. Aku cakap engkau last. Last aku nak tahu daripada engkau. Melissa Aziz dekat mana? Melissa Aziz dekat mana? Jawablah! Macam mana saya nak jawab? Ma'am! Saya betul-betul tak tahu Melissa Aziz kat mana. Sumpah. Kau nak main game ni kan? Aku boleh main game ni dengan kau! Okay? Tapi aku cakap dengan kau sekarang, it's over, okay? It's over untuk kau. Dekat mana? Interview suspended at 17:45. Macam
Macam rindu pula nak berbual dengan awak. Mr. Grumpy tu panas baran ni. Awak mesti bingit kan? Yang kes awak kena take over oleh bos awak. He's not my boss. Laki teruk. Kesian. Penat-penat kerjakan kes. Alih-alih Mr. Grumpy datang dan take over macam tu je. Saya paling tak suka bila orang lain yang kerja keras, orang lain yang dapat kredit semua. You are going to pay for what you did to her. Kenapa? Ada 3 orang lagi yang sama DNA dengan Aris Muhaimin. Macam mana ada orang lain yang share sama DNA dengan dia? It's impossible. Saya dah check dengan database. Aris Muhaimin pernah dermakan bone marrow dia sebanyak 3 kali sejak berusia 18 tahun. The term is called chimerism. Istilah ni ialah apabila sel penderma telah dicantumkan pada penerima. So apa? Ada 3 orang lain yang share the same DNA dengan Aris Muhaimin? Mungkin partial DNA je. Blood test akan tunjuk 2 jenis DNA. Tapi DNA dari air liur dan rambut diorang masih kekal sama. Diorang ni siapa? 3 orang. Yang pertama, Lim Chi Kiong. Dia seorang warga tua. Dia lumpuh. Yang kedua, Ahmad Faizal Salim. Dia meninggal akibat kemalangan 3 tahun lepas. Dan yang ketiga, Dr. Ellery Au Williams. Dia neurosurgeon dekat Sierra General. I've checked. Dia holiday kat Switzerland sekarang. Okay, but this means nothing, right? Kita masih lagi boleh tahan Aris Muhaimin. Sebab DNA dia match dengan yang ada bawah kuku. Ni je yang kita ada sekarang. That's it. This DNA match was the smoking gun. Tapi dengan this chimera ke apa ni, kita nak kena eliminate this 3 orang dulu. Ya, tapi kita ada Aris sekarang ni. Combine that dengan connection with Stella Sung, Detektif Z semua. Awak yang sendiri cakap dia tu origami killer. Tapi kita perlukan bukti, Ali. Awak sendiri ada dalam bilik tu dengan saya kan? Nampak sangat dia tahu yang benda ni akan berlaku. Yang this DNA match akan collapse sebab ada orang lain yang share the same DNA dengan dia. Dia sengaja nak buang masa kita, jadi kita tak boleh selamatkan Melissa Aziz. Melissa Aziz perlukan bantuan kita, sir. We don't have much time. Kita kena carry on push Aris Muhaimin tu. Look, kasih saya je yang berbual dengan dia. Okay? Saya first derma bone marrow tahun 1998. Umur saya baru 18 tahun itu. Blood type saya memang rare. AB negatif. Hanya 1% orang dalam dunia ini ada blood type tu. Time tu, saya terbaca ada demand untuk bone marrow punya penderma. So, saya fikir, why not kan? Dapat selamatkan nyawa orang. So, saya derma. First time 1998, kali kedua 2005, dan kali terakhir 2011. Kalau boleh saya nak derma lagi.
Cuma diorang kata maksimum boleh buat 3 kali je. Kenapa awak tak beritahu kita benda ni semua dulu? Tak ada orang tanya. Macam mana saya nak jawab? Awak kata awak tak kenal Naifah Ismail. Betul? Betul. Awak tinggal dekat Skambut Road. Yes. Naifah kerja dekat The Owl Space. 3-4 bus stops dari rumah awak. Awak pernah pergi kafe tu? Soalan lagi. Just answer the question, please. Saya tak pernah ke sana. Awak pernah jalan pas kafe tu? Tak. Mungkin. Tak ingat. Last time, awak cakap awak pernah jalan pas kafe tu. Okey. Dan awak pernah nyatakan yang awak ni kuat minum kopi. An avid coffee drinker. Betul? Ellie, let's go back to Melissa. And yet, awak tak pernah pergi ke kafe baru tu yang dekat dengan rumah awak. Saya tak boleh percaya. Ellie, yang awak... enough. Zul, Interview suspended at 1950. Apa dia? Orang atas nak update. Update je lah. Diorang nak tahu timeline kita. Timeline apa? Bila kita nak crack dia? First of all, what you told? Tanya je. Mr. Grumpy tu ada lah ingat. Yang si origami killer tu akan ikut bulat-bulat cara pembunuh dalam novel detektif Z tu. Boring kan? Nak kena ada twist ending sikit. Baru best. Saya tahu apa dalam otak awak sekarang. Either secara kebetulan yang saya derma sumsum tulang saya kepada orang-orang tu, atau saya dah lama rancang nak sebarkan DNA saya untuk saat-saat macam ni. Ngeri kan kalau saya buat macam tu? Awak tahu pasal mitologi Greek? Tentang apa nama dia? Typhon. Typhon ni dikatakan bapa kepada segala raksasa ganas dalam mitologi Greek. Chimera. Dan saya ni boleh dikatakan Typhon lah. Dan 3 orang tu Chimera saya. Dah 3 kali saya dekat sini. Walaupun si Mr. Grumpy tu terpekik, terlolong, konon-konon nak takutkan saya. Actually kan, dia nampak profesional. Tapi awak macam personal. Is it a woman thing? Yang awak nakkan keadilan kepada 3 mangsa tu, atau lebih daripada itu? Mungkin Widya Karim? No. Melissa Aziz. Nah.
Kau nak aku buat apa? Dia tak mengaku dari tadi. What can I do? Zul, go! Ali! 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 Diri saya! Yes, ma'am, yes, ma'am. Ali! Ali! Stop! Ali! Don't be stupid! Dia jam kat dalam ni. Nisa Aziz kat mana? Aku tanya, mana dia? Cepat! Jangan bergerak! Keluar dari mana sekarang! Cepat, keluar! Guys, cepat! Keluar sekarang! Aku nak dia out of this case. Now. Enough, okay? Enough kenapa? Seriously? Attacking the suspect? Sir, Pasal kau, apa leverage yang kita ada goes out of the window. Bukan tu je. Dia will definitely sue kita punya department. Sebab kau tak boleh control kau punya perasaan. sir, Saya boleh terangkan. Terangkan apa? Yang kau tak boleh kawal kau punya emosi. Ha? Yang kau tak cukup training for this interrogation. I know. I want you out of this building. Sir! Apalah? Kita dah jumpa Melissa Aziz. Cepat keluar! Apa ada dalam beg ni? Cepat! Cepat keluar dari beg ni! Cepat! Kita semua tahu temper kau macam mana bila kat akademi dulu. Aku ingat by now kau dah work out anger issues kau semua. Apparently not. Man, aku seriously ingat terdapat si Aris Muhaimin tu sih. Serius. Kau confirm percaya dia origami killer kan? Sedang gila kecuk dia. Bila kita kecil-kecil, kita ingat semua orang jahat dia muka hodoh gila. Tapi si Aris Muhaimin tu, dia macam normal lah. Anyways, it's not over. Kita akan pantau dengan lebih sekarang. Nanti bila Dr. Ellery R. Williams tu balik, kita cross-check alibi dia. Mungkin kita boleh panggil si Aris Muhaimin tu datang sini balik. And this time, kita kerjakan dia betul-betul. Apa orang putih cakap? 4th time's the charm. Well, dia cakap dia ada start tulis novel kan? Mungkin dia buat ni semua sebab dia cari inspirasi ke apa. Well, at least this time dia buat seorang. Tak ada orang akan ambil dia pay credit kan? Yes, sir. I'm fully aware of it. Ma'am. Okay, sir. Right. Ma'am. Whatever it is, Ellie, it's a no. Ma'am. What are you still doing here? I have an idea. First, you talked to my client without me. And then you attacked him. What's next? We gave your client a choice. If he wants to talk to us, or wait for you.
but he decided to go ahead. Well, I hope it all worked out for you. Instead of putting your effort into searching for the latest victim, you not only harassed my client, you attacked him too. Look, I don't care what... Just so you know, we are taking legal action against your department. This kind of questioning, the aggression, is totally uncalled for. Listen, your client was not being... Zul? A what? Seriously. Well, you got the gall to show your face again. Interview commences 18:07. Saya minta maaf. If that's an apology, it's not going to change anything. We are suing the department. We were wrong. Yeah, you were. You have no right to assault my client. No. We were wrong about your client. He's not the origami killer. Kita dah jumpa dia. And he's being taken in right now. Well, that's good to know. Siapa dia? Aris, you shouldn't. Siapa origami killer tu? Nama dia Dr. Ellery R. Williams, neurosurgeon dekat Sierra General. Actually, it all makes sense sekarang ni. Tak ada kemungkinan yang awak ni origami killer. Yelah, awak tak ada duit, tak ada resources untuk nak buat benda yang methodical macam origami killer tu semua kan? I mean, look. Badan awak ni pun sekeping je. Macam mana nak lawan mangsa-mangsa tu semua? Well, at least Dr. R. Williams angkat weights. Bolehlah lawan mangsa-mangsa tu. Plus, awak tak berani untuk ragut nyawa orang. Ni pula 3. So, like I said, your client is free to go. Dia origami? Sorry? Apa dia cakap pasal origami tu semua? Aris, Shut up! Tak ada makna langsung. Semua origami tu ada makna lah. Aris, you shouldn't. Shut up! I'm talking! Dengar sini. Semua origami tu ada makna. Semua binatang tu ada makna. Widya Karim, ular kepala 2, selalu backstab orang kat kerja. Your favourite Naifah, kambing, tak ada otak. Dengar je cakap bos kat kafe tu. And Melissa Aziz, garang kat online macam singa. Bila dah jumpa face to face, penakut! Ular, kambing, singa. Semua jadi satu benda. Semua binatang. And let me get this straight, Aku buat benda tak ada yang suka-suka, kau tahu. Aku buat benda. Semua ada makna. Kau aku tahu! Chimera.
Jauh teman-teman. Saja je nak cakap hai. Hai. Oh, by the way, saya tengah semakkan transcripts dari sessions bersama Aris Muhaimin. So once it's done, saya akan pass it to you. Sure. By the way, sir, whatever you did semalam, it was amazing, sir. The way you connect Aris Muhaimin dengan Stella Sung, Detective Z semua, it was brilliant. Awak pun apa kurangnya? Macam mana awak dapat strategi tu? Sampai dia mengaku kesalahan dia. Well, dia kan suka sangat dengan attention. Dia rasa yang ex dia tu ragut kejayaan dia dengan Detective Z. So, I just had to do what I had to do. Anyway, you need break. I'll see you around.